Hello, ai có đại lý đó mà? Học bài đại lý đó mà? À, con tiếng con tập bài tao sửa bài cô. Sát đi không, tao sửa bài phụ lệ. Má chơi tin sửa cho em, uli ao cho mà ai cô. Nhà thằng tin sửa cho em, uli ao ta. Học bài rồi. Học bài đi không, tao sửa đi cô xin làm gì cả? Tao làm mấy uất lại bài cô. Uất lại. Jaga nampi tang sopi sahaja. Oh, Google Malaysia Johor kah, baik tu. Malaysia lah, cakap tu mana sahaja, kira kah. Johor kah, mana? Ini cakap tu mana sahaja. Sahaja baik tu. Sahaja mana? Sahaja baik tu, sahaja. Sahaja. Oh, baik. Ini kan utang surari. Kan saya sih ka? Oh, raga, mifah tu ko, awak mesti beli alam baik ko. Kau kan tu ko, kan tak si, awak yang ni, kau kan tu ko, kan tak si ni, nak sahaja lupa. Raga mifah tu ko, beli alam. Okay. Raga mifah tu ko, beli alam, nak beli ke? Kau kan tu ko, kan tak si ni, alam ni nak sahaja lupa. Hobari, tenang nanti ye. Makrai sih mat, tau long pilih bami. Hobari, kau cinta mana? Jesus tambari. Hari Sabah, selebih ye. Kanza na sama tikrongga. Nyatanya tinggi so tari. Awi apa sorry tikronggo? Malaysia negan Johor merma rahini ye. Ustan nengga. Cao to mero ne ta sima heye. Mipadi go tiri alo, sobri ge tangsu thari bai. Ko bai nebi ge, to bai nebi ge awi ma rahe ninga de. Rakhain tadi alo na sambo tuai, sobri ge tangsu pita zapai bari. Kanza na sang kriga pame.